Sementara itu, semua permis-permis bangunan di seluruh negeri diminta mengibarkan jalur gemilang dan ibu pertiwi separuh tiang selama 2 hari mulai 21 hingga 22 Februari 2024. Ia sebagai menghormati pemergian Tun Abdul Taib Mahmud. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki dalam satu berkeliling rasmi pada Rabu.